kembali di sini Bang Hadi nak buka satu masalah tentang bab ilmu yang banyak dibincangkan orang, yang banyak digaduhkan orang-orang sekarang di khalayak ramai. Ya. Yang pertama adalah bab ilmu sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah pertama-tama kali, yang awal-awal sekali adalah pengetahuan tentang tauhid. Tauhid adalah bab ilmu untuk mengetahui, untuk memahami tentang keesahan Tuhan, Rabb. Ya. Bunyi Arabnya Rabb, Rabbul Izzati, Tuhan sekalian zat, Tuhan empunya zat. Jadi awal sekali Rasulullah, Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menurunkan, mengajarkan tentang pemahaman tauhid kepada Tuhan yang Maha Esa. Sebelum Bang Hadi melanjutkan kajian ini atau kepahaman ini, Bang Hadi nak bagi tahu ini yang dipelajari ini Islam, tentang keislaman, tentang ilmu Islam. Ya. Petang tadi Bang Hadi dah bagi tahu, jangan pandang apa yang Bang Hadi pakai ini, songkok Jawa, baju Jawa, tengoklah Islamnya, nilailah keislamannya. Siapa saja boleh masuk dalam Islam, siapa saja. Udkhulu bisilmi kaffah. Kalau dalam ilmu syariat, masuklah Islam itu dengan keseluruhan. Masuklah kepada Islam itu dengan keseluruhan, kaffah, linnas. Apakah yang disuruh Allah, apakah Tuhan menyuruh Islam ini masuk lagi ke dalam Islam? Begitukah? Hanya orang Islam sajakah yang memasukkan kita? Hanya orang Islam saja yang boleh masuk Islam secara kafah? Begitukah? Jawa tak boleh masuk ke Islam? Orang Jawa tak boleh masuk ke Islam kah? India tak boleh masuk Islam secara kafah? Tak boleh. Hindu, India tak boleh masuk ke dalam Islam secara kafah kah? Ketahuilah wahai saudara-saudaraku, Islam ini rahmatan lil alamin. Islam ini membawa rahmat kepada seluruh alam, ke seluruh umat, ke seluruh manusia, linnas, kafalin nas, ke seluruh manusia, siapa saja, di mana saja. Selagi dia mempercayai, meyakini adanya Tuhan, Allah benarkan masuk ke dalam Islam dengan keseluruhan. Adapun cara, adat istiadat, kebiasaan, itu tidaklah menjadi soal kepada Allah. Janji orang-orang itu memegang teguh hukum, yang sudah ditetapkan oleh Allah, yang Allah sudah tetapkan, kitabullah wa sunnati, sebagai panduan hidup kita. Jangan sekali-sekali keluar daripada rule, keluar daripada panduan kita yang sama-sama kita ketahui adalah Al-Quran dan sunnah Nabi. Jadi marilah kita sama-sama membuka pikiran kita, membuka hati kita dengan secara sadar, dan gunakanlah akal kita sebaik-baik mungkin. Berniatlah, jazamkanlah diri kita ini untuk kebaikan.
Adapun hukum yang telah ditetapkan Allah sebagaimana di surat Al-Maidah ayat 3, ayat 4, pada hari ini telah kutetapkan, telah kusempurnakan hukum kepada kamu, dan pada hari ini sudah kucukupkan nikmatku kepada kamu, dan seterusnya, aku pun sudah reda Islam sebagai agama kamu. Inilah ayat yang terakhir, surat yang terakhir, ayat yang terakhir, kalimah yang terakhir, kalamullah yang terakhir yang diterima oleh Nabi kita Muhammad Rasulullah SAW. Yang mana maknanya berpulang kepada kita masing-masing. Mentafsirkan ayat ini berpulang kepada keahlian kita, kepahaman kita, keilmuan kita, berpulang kepada akal kita menerima daripada ayat ini. Pada hari ini telah kusempurnakan hukum, sudah kutetapkan hukum kepada kamu. Allah sendiri berkata dalam firman-Nya, pada hari ini telah kutetapkan, telah kusempurnakan. Maknanya hukum yang ada nih, hukum yang ada dalam Al-Quran ini sudah Allah tetapkan. Jadi kalau Allah sudah menetapkan, Allah sudah menyempurnakan, sudah sempurna, sudah bagus hukum Allah nih, maknanya jangan lagi ditebang pilih, jangan lagi diketuk tambah, jangan di-repair lagi. Sebab Allah sendiri sudah menyempurnakan, sudah menetapkan. Tak boleh lagi ada satupun manusia, satupun guru, satupun ulama yang boleh mengetuk tambah, meripeh, menambah hukum yang sudah ditetapkan Allah, apalagi mengurang-urangkannya. Begitu juga dalam bab keilmuan, bab pengetahuan. Adapun pelajaran tentang tauhid sudah dibawa, sudah diajarkan oleh Nabi kita Muhammad Rasulullah SAW. Awal-awal sekali kita dalam hidup ini, dijadikan kita ini manusia, ditetapkan oleh Allah, dizahirkan Allah kita ini sebagai manusia, sebagaimana yang dibawa Rasul untuk bertauhid. Adapun bertauhid ini mengetahui, memahami tauhidillah, untuk mengetahui, mempelajari, menimba, mengambil tahu tentang keesahan Tuhan. Awal dari yang awal sekali, Rabb, Tuhan itu tidak mempunyai nama, belum bernama, belum beraf'al, belum bersifat, belum juga berzat, belum menzahirkan asma, belum menzahirkan af'al, belum menzahirkan sifat, belum menzahirkan zat. Alam ini dipanggil alam la ta'in, belum mewujudkan dirinya, belum berupa apa-apa, masih dalam kesendirian, masih dalam zat sebenar-benar zat, yaitu zatul buhdi. Alam ta'in ini, Tuhan masih dalam kesendirian, belum ada siapa-siapa pun yang diciptakan, dan dia pun belum menzahirkan dirinya sendiri, masih dalam keilmuannya sendiri, masih dia berkata-kata dengan dirinya sendiri, masih lagi dia memuji dirinya sendiri, masih lagi dia mengingati dirinya sendiri, masih dalam keilmuannya sendiri. Allah masih dalam kesendirian, belum lagi bernama Allah, dan belum lagi bernama Tuhan. Jadi Tuhan itu awal mulanya, bukan diawali, bukan mengawali, dia yang mengawali dirinya sendiri. Tuhan itu tidak ada yang menciptakan Tuhan. Kalau ada Tuhan yang diciptakan, itu bukan Tuhan. Ingat itu. Kalau ada Tuhan
mengaku Tuhan, itu bukan Tuhan. Tuhan mengaku Tuhan, itu bukan Tuhan. Tuhan membuat Tuhan, itu juga bukan Tuhan. Tuhan tak ada samanya, Tuhan tak ada serupanya. Inilah kalau mau bertauhid, ya, yang sebenar-benar tauhid. Yang mana keilmuan tauhid ini sanadnya kepada Sayyidina Ali, Sayyidina Ali kepada Abu Bakar, Abu Bakar kepada Umar, Umar kepada Utsman. Keempat-empat sahabat ini, keempat-empat yang mewarisi tentang bab ilmu syariat, tarekat, hakikat, makrifat, bermuara kepada Nabi Rasulullah SAW. Adapun sekumpulan ilmu, adapun hilir daripada ilmu ini kepada arif billah, kepada tabi'in, kepada warasatul anbiya, kepada ulama-ulama yang terdahulu, yang sudah mendahului kita. Yang dibawa oleh tabi'in, warasatul anbiya adalah Al-Quran dan hadis. Tak ada yang lain. Yang mana hukum-hukum yang sudah ditegakkan oleh Allah tadi, yang sudah disempurnakan oleh Allah itu masih sempurna sampai sekarang. Dan belum ada mengalami perubahan. Masih ori, dipertanggungjawabkan keasliannya. Sebab Allah lah yang menurunkannya, Allah pula yang menjaganya. Jadi kalau Allah yang menjaga, tidak satu pun yang dapat membinasakan, tidak satu pun yang dapat merusak, tidak satu pun yang dapat mengketuk tambah, tidak satu pun orang yang dapat merubahnya, merepairnya, tidak ada satu pun. Dan Allah sendiri pun tidak akan merubahnya. Karena hukum yang ditegakkan oleh Allah ini sudah pas, sudah ngam, sudah sempurna, dan sudah ditetapkan sampai yaumil akhir, sampai hari akhirat nanti. Jadi kembali lagi kepada usul, kepada awal yang awal sebelum yang awal. Ya ini yang dikatakan la ta'yin. La ta'yin ini bunyi Arab. La ta'yin ini zaman sebelum adanya zaman. Sebelum ada yang bernama. Sebelum tajallinya zat. Sebelum tajallinya sifat. Tajalli itu pun masih juga Arab, ya. Zahir pun masih Arab juga. Apalah, macam mana Bang Adi nak cakap lagi ni? Belum ada. Belum nyata. Nyata itu Arab ke tidak? Belum nyata. Belum lahir lah. Nanti kalau Bang Adi cakap lahir, belum cakap nyata, ini salah nih, ini kaji salah. Yang betul tu tajalli. Kalau diciptakan apa bunyi Arabnya? Udahlah, kalau kita ni bergaduh masalah bunyi, masalah bahasa, tak ada habisnya, ya. Berpulanglah. Kalau engkau cakap ni salah. Tutup handset engkau, tak payah tengok saya. Okeylah, kita campur-campur lah, ya. La ta'yin. Belum ada kewujudan apapun kecuali wujudnya sendiri. Belum ada yang wujud, ya. Belum ada yang nyata. Belum ada yang ada kecuali diri Tuhan itu sendiri saja. Dalam kesendirian Tuhan itu, terfikirlah, tergeraklah, ya, dalam kerinduannya. Aku ini Tuhan. Macam mana aku ni supaya dipanggil Tuhan? Bagaimana aku ni Tuhan ni dalam kesendirian? Mana boleh seorang Tuhan tak ada hambanya, tak ada yang panggil Tuhan, mana boleh. Sebagaimana contoh, ini contoh, bukan Tuhan itu seperti bapak kita, bukan seperti manusia. Ini contoh nak mengambil paham. Jangan dikatakan pula Bang Hadi mengatakan, ini Tuhan itu seperti bapak kita. Ini contoh, bukan contoh Tuhan. Nak mengambil paham, ya, supaya mudah dimengerti. Bolehkah seseorang itu dipanggil ayah kalau tak ada anaknya? Bolehkah? Bolehkah orang itu bernama ayah, dipanggil ayah, tak ada anaknya? Boleh. Seseorang itu dipanggil ayah, ada yang panggil dia ayah, barulah dia ayah.
Kalau ayah itu sendiri tak payah lagi disebut ayah sebab dia sudah ayah. Mana pula ayah dipanggil ayah kalau bukan anak si ayah itulah yang memanggil dia ayah. Nah, itu contoh nak mengambil paham. Nah, Tuhan pun begitu juga. Contoh, bagaimana Tuhan itu nak diketahui? Macam mana Tuhan itu nak dipanggil Tuhan? Siapa yang panggil dia Tuhan kalau cuma dia sendiri? Takkan Tuhan bercakap dengan dirinya sendiri? Maka zahirlah dirinya, dijahirkannya dirinya. Nampaklah dirinya itu, wujudlah dirinya. Masa ni, masalah ta'yin tu, masalah sebelum ada yang sebelum ada yang bernama, sebelum ada perbuatan, sebelum ada pekerjaan, sebelum ada ilmu, sifat itu pun bahasa Arab juga. Dahlah campur-campur lah ya. Sebelum ada sifat, sebelum adanya zat yang diciptakannya. Zatnya sendiri, makna zatnya sendiri itu bukan Tuhan itu pakai zat. Sebab zat pun diciptakannya juga. Asma diciptakan Tuhan, af'al diciptakan Tuhan, sifat diciptakan Tuhan, zat pun diciptakan Tuhan juga. Jangan pula cakap Tuhan ada zat. Kalau ada guru-guru makrifat, mari duduk sini, datang sini duduk. Ya. Kalau kita guru makrifat, dengar dulu ya. Dengar dulu, jangan komen yang bukan-bukan. Kalau engkau dah paham, tak payah dengar nih. Kalau ada guru-guru di sini yang sudah paham, jangan tengok, ya. Jangan tengok, tutup saja. Buang masa, ya. Maka karena Tuhan itu nak diketahui, nak dikenal, nak ada yang panggil dia Tuhan, supaya ada yang sebut dia Tuhan, maka zahirlah dirinya, dinyatakannya lah dirinya. Apa tuh dirinya tuh? Contoh lagi, nak contoh lagi. Apa contoh dibuat? Bukan Tuhan tuh matahari, bukan Bang Hadi contohkan Tuhan itu seperti matahari, bukan. Ini contoh nak mengambil paham supaya mudah dipahami. Matahari itu boleh tak disebut matahari kalau tak ada cahayanya? Boleh? Macam mana nak panggil matahari itu? Kalau cuma nama saja, tak nampak, tak boleh dirasakan, tak boleh diketahui, maka matahari itu tak boleh dikenali, tak boleh diketahui, tak boleh dirasa, tak boleh dilihat kalau tidak zahir cahayanya. Matahari itu boleh dikenali, boleh diketahui, boleh dirasa, boleh diingat, boleh dilihat, boleh dipandang, boleh ditengok. Karena zahir cahayanya, barulah diketahui bahwasanya itu matahari. Barulah boleh dirasa itu matahari. Sampai sudah cahayanya, sampai sudah cahaya matahari itu kepada kita, maka kita merasakan bahwasanya ada matahari itu. Ternampak kita, tertengok kita cahaya matahari itu, barulah kita tahu betul-betul, barulah kita bersaksi, barulah kita bisa menyaksikan bahwasanya ada matahari itu, wujud matahari itu. Apanya yang wujud? Apa matahari itu yang wujud? Cahayanya, bukan mataharinya. Matahari tak pernah wujud, sebab itu hanya sebutan, hanya nama. Tapi empunya nama matahari itu, cahaya matahari itu. Matahari, cahaya itulah yang sampai kepada kita. Matahari tak pernah sampai. Matahari itulah yang sampai kepada kita. Cahaya matahari itulah yang sampai kepada kita. Yang boleh kita tengok, yang boleh kita rasa, yang boleh kita ingat, yang boleh kita gunakan, kita pergunakan cahaya matahari itu, ya. Ingat, ini Tuhan pula, Diri Tuhan pribadi itu tidak pernah sampai kepada kita. Kenapa tak boleh sampai? Karena zat berbeza dengan kita ini. Dia zat yang menciptakan, kita ini zat yang diciptakan. Dia zat yang membuat, kita zat yang dibuat.
Dia zat yang tajalli, kita yang ditajalikan. Itu pasal, itu sebab tidak boleh berjumpa. Ya, maka tafakkarun fi haqqillah, la tafakkarun fi zatillah. Tuhan sudah sebut, Tuhan sudah cakap awal-awal. Pikirkan, kaji, ingat, rasa apa yang kuciptakan. Pikirkan apa yang kuciptakan. Jangan kau pikirkan, jangan kau kaji tentang zatku. Tidak akan bisa. Tuhan sudah wanti-wanti ya. Lalu karena Tuhan itu nak dikenal, nak diketahui, maka zahirlah. Bahasa Arabnya tajallilah. Muncullah, keluarlah dia. Wujudlah dia, diri Tuhan itu. Apa tuh diri Tuhan itu? Nur Allah, cahaya Allah, cahaya Tuhan. Belum bernama lagi nih. Belum beraf'al, belum bersifat, belum berzat. Maka dizahirkannya lah dirinya. Maka wujudlah dirinya tuh. Wujudlah diri Tuhan itu. Apa yang pertama sekali yang dizahirkannya itu? Nur Muhammad. Cahaya Muhammad. Dari mana cahaya Muhammad itu? Dari cahayanya sendiri. Dari cahaya Tuhan itu. Tuhan dengan cahayanya satu, tak berpisah. Cahaya Tuhan itu satu dengan Tuhan. Macam mana nak memahamkannya itu? Macam mana nak memahami? Apa contohnya? Macam mana nak mengambil paham? Matahari dengan cahayanya, mana pernah berpisah? Bukan matahari itu Tuhan. Saya nak membagi tahu, nak memahamkan. Kalaupun tak paham juga, berpulang. Sebab aku tak bagi paham. Yang bagi paham itu Tuhan. Aku tak membagi ilmu. Yang memiliki ilmu, mempunyai ilmu itu Tuhan. Guru tak ada ilmu. Jadi zahirlah diri Tuhan ni, cahaya Tuhan ni. Zahirlah cahaya Muhammad. Zahirlah cahaya Muhammad ni. Setelah zahirlah cahaya Muhammad ni, maka dibagilah kesempurnaan. Dibagilah asma. Dibagilah af'al. Dibagilah sifat. Dibagilah zat. Ini yang keempat-empat nih diciptakan Tuhan, dibuat Tuhan, dizahirkan Tuhan, Tuhan yang zahirkan. Asma Muhammad nih dizahirkan Tuhan. Af'al Muhammad nih dizahirkan Tuhan. Sifat Muhammad nih dizahirkan Tuhan dari sifatnya sendiri. Asma Muhammad nih dizahirkan Tuhan dari asma'nya sendiri. Af'al Muhammad nih dizahirkan Tuhan dari af'alnya Tuhan sendiri. Sifatnya Muhammad nih dizahirkan Tuhan dari sifatnya sendiri. Zat Muhammad nih dizahirkan dari zatnya sendiri. Nah, macam mana supaya nampak nih Muhammad nih? Ini bukan Nabi Muhammad. Saya tak cerita Nabi Muhammad. Belum lagi. Ini nanti orang cerita Muhammad. Macam mana bang? Macam mana tuh Nabi Muhammad? Nabi Muhammad kah? Ini bukan cerita Nabi Muhammad. Ini cerita awal dari yang awal. Ini bukan cerita nak mengenal Nabi Muhammad. Ini nak mengenal Tuhan. Nak tahu Tuhan. Macam mana tuh kejadiannya tuh? Macam mana bisa boleh kita ni ada? Ini banyak guru lah, guru makrifat lah, guru inilah. Banyak betul ilmu ni. Ilmu ni satu aja. Mana ada dua, mana ada tiga, mana ada empat. Kenapa dikatakan ilmu ni satu? Syariat tu ada pada tauhid.
Tarekat itu ada pada tauhid. Hakikat itu ada pada tauhid. Ma'rifat itu ada pada tauhid. Musyahadah itu ada sama tauhid, ada pada tauhid. Gaib itu ada pada tauhid. Makanya 114 surat terkandung di dalam Al-Fatihah. 6.666 ayat terkandung di dalam Al-Fatihah. Al-Fatihah itu terkandung di dalam suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas itu terkandung di dalam Bismillah. Bismillah itu terkandung pada alif. Itu. Nak lagi, ba lah, titik lah. Pandailah Nak sampai titik pun boleh. Itu di tasawuf. Ini banyak betul ilmu lah, inilah, itulah. Terlalu tinggi betul ilmu. Sampai-sampai merubah hukum. Sampai-sampai ketuk tambah hukum. Ada pula lagi yang menghilangkan hukum. Ada pula lagi dah sampai ilmu, dah sampai mengenal Tuhan, tak pakai hukum lagi. Habis hukum sudah. Boleh semuanya, halal semuanya ya. Bini orang pun halal juga. Bukan tak banyak ini guru-guru Jahanam. Fir'aun tu memang dah mati, sudah binasa, tapi ilmunya masih dipakai orang. Pengikutnya masih banyak. Fir'aun memang sudah mati, Abu Lahab memang dah mati, Abu Jahal memang dah mati, tapi pengikutnya tu masih banyak sampai sekarang. Dajjal belum keluar kan, tapi pengikut Dajjal dah ada dulu. Sama juga dengan Fir'aun tu. Dah mati, dah binasa Fir'aun tu. Tapi muridnya, pengikutnya, pengamal ayat-ayatnya, pengamal ilmunya masih lagi ada sampai sekarang. Kenapa tu? Karena iblis belum mati. Setan belum mati. Sebab setan iblis tu mengamalkan ilmu Fir'aun. Setan iblis tu mengamalkan, membawa ilmu Fir'aun tu untuk menyesatkan umat ni. Jadi kalau ada guru yang membatalkan hukum, itu guru pengikut Fir'aun. Penghujungnya makrifat ni, penghabisan makrifat ni, halal semuanya, boleh semuanya. Ini kan membatalkan hukum. Tuhan membuat hukum ni bukan untuk engkau batalkan, bukan untuk kau habiskan, bukan untuk kau ketuk tambah, bukan nak di repair engkau. Ada pangkat apa engkau merubah-rubah hukum ni? Nabi tak pernah merubah hukum. Nabi tak pernah ketuk tambah hukum, tak pernah meripih hukum. Nak ambil keputusan makrifat lah, harus ada syarat. Datang kepada guru, datang sorang-sorang aja. Guru panggil murid, siapa nak keputusan? Ini banyak nih sekarang nih, banyak, dah gila semua. Siapa nak mengambil keputusan, bayar, pakai duit, pakai buah-buahan, kain berkayu-kayu, pakai emas. Jumpa dengan guru sorang-sorang, masuk dalam kelambu berdua. Tak ada kah? Nanti engkau jumpa tu. Bila kita ni nak mengambil keputusan, mesti datang kepada guru. Ini guru Jahanam, iblis kau. Semakin kau faham, semakin Allah bagi kau ilmu, semakin kau hancurkan hukum. Makrifat apa? Semua halal. Bini orang pun kau halalkan juga. Kalau mengambil keputusan nih, harus kau masukkan ke orang ke dalam kelambu, bagi perempuan, bagi bini orang, bagi istri orang yang nak mengambil keputusan dengan kau, jadi perempuan saja yang dapat keputusan.
Hah? Harus perempuan saja yang dapat keputusan kau buat? Murid kau itu perempuan saja? Laki-laki ini macam mana kau buat? Ada pula syaratnya harus betul, harus ya Allah ya Rasulullah. Subhanallah. Nak kau bawa kemana umat ni? Kalau engkau tu sesat, engkau sendirilah yang sesat. Kalau engkau nak masuk neraka, engkau seoranglah masuk neraka. Makrifat apa nak ambil keputusan harus berjumpa berdua? Masuk dalam kelambu, masuk dalam bilik berdua dengan kau. Ilmu apa? Kau ingat tak dulu? Ha? Ingat tak kau dulu? Masa dalam surga tu, yang main-main dengan buah kuldi itu siapa? Siapa yang menyuruh makan buah kuldi itu? Yang Adam dan Hawa ni sampai terbuang dari surga ni siapa tu yang suruh tu? Siapa tu? Ada kan? Ada ni kan guru macam ni kan? Siapa nak keputusan ilmu, siapa nak membawa sijil, nak mengambil keputusan makrifat, sedialah, ya, datang ke saya, boleh dibagi keputusan. Binatang, haiwan kamu, ya, rupa kamu saja rupa guru, isinya iblis engkau tu, tahu tak? Bini orang kau setubuhi, bini orang kau bawa masuk dalam bilik supaya ada keputusan, supaya dapat makrifat. Jahannam kau. Makrifat Fir'aun kau tu. Tahu tak? Sadarlah kau manusia, ya. Harus bersyarat ini, bersyarat itu. Sampai-sampai bini orang pun kau setubuhi juga. Syarat untuk mengambil makrifat. Kalau memang betul ilmu kau tu, ya, nih saya, nih Hadi, ya, bawa ilmu kau ke saya tu. Kalau kau merasa saya nih menyindir engkau, ya, datang kau kepada saya, bawa ilmu kau semua, dengan Tuhan kau sekali bawa. Tapi ketahuilah wahai manusia durjana, manusia jahanam, manusia jahil, lambat atau cepat Tuhan akan bagi engkau sesuai dengan apa yang kau lakukan, ya? Bini orang yang kau setubuhi itu, satu masa bini engkau pun disetubuhi orang. Apa yang kau buat, itu yang kau dapat. Ini ada nih, saya dah baca dah, ya, gerak-gerik, baik di Indonesia, baik di Singapura, baik di Malaysia, ada tapi belum nampak lagi, ya. 1-2 bukti sudah ada. Saya dah pegang dah buktinya. Maka daripada itu, kaum Hawa, kaum Adam, waspada, ya. Hati-hati, anak kita, adik-adik kita, isteri-isteri kita, ya. Bawa dengan baik. Apabila nak mengaji, nak menuntut ilmu, fahamkan betul-betul, ya. Hukum sampai bila-bila pun harus tegak. Tak ada kajian, tak ada ilmu yang membatalkan ilmu. Tak ada kajian yang membatalkan hukum. Tak ada makrifat yang membatalkan hukum Allah. Yang haram tu tetap haram. Yang halal tu tetap halal. Yang haram tak bisa jadi halal. Yang halal tak bisa jadi haram. Pada hari ini sudah ditetapkan Allah, sudah disempurnakan. Dan Islam ni Allah sudah reda kepada kita. Jangan pakai hukum-hukum lain. Jangan pakai hukum Nabi Isa. Jangan pakai hukum Nabi Musa. Jangan pakai hukum Nabi Daud. Jangan hukum Nabi Ibrahim. Jangan pakai hukum Nabi Nuh. Jangan pakai hukum Nabi Haidir. Pakai hukum yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ni umat Muhammad, bukan umat Nabi Haidir. Nabi Haidir tak ada suhufnya. Ini Nabi Haidir lah, Nabi Haidir lah. Pergi ke laut jalan atas air. Ilmu apa jalan atas air? Engkau ni manusia ke ikan?
Ada yang ilmu boleh terbang lah. Kita manusia lah bro, manusia. Tahu diri lah. Bukan ada sayap, nak terbang sana terbang sini. Gara-gara engkau rosak semua pengkajian makrifat ni. Tahu tak? Guru jahanam kau. Muka saja manusia, hati iblis. Bersaratlah mengambil ilmu, bersaratlah nak belajar ilmu, bersarat inilah, bersarat itu. Panggil seorang-seorang diri datang. Dah datang orang nak mengambil. Orang betul-betul nak tahu tentang Allah ni. Betul-betul jazam orang ni. Nak tahu Tuhan. Engkau pula, engkau manfaatkan, engkau gunakan bini orang, engkau setubuhi. Manusia iblis. Bini engkau lah kasih sama orang tu. Anak engkau tu kasih setubuh sama guru-guru lain tu. Apa bini orang pula engkau setubuhi masuk dalam bilik pula. Kalau tak dibagi uang, tak nak pula engkau bagi keputusan. Engkau ambil kekayaan, kau nak mengambil upah sama ilmu Allah ni. Jahanam kau. Ingat ni ya, kepada yang ikut, yang hadir ni dalam live ni. Jaga isteri-isteri kita ni. Jaga anak-anak dara kita. Jangan sampai disetubuh sama guru. Jaga. Tanya baik-baik. Guru, bila nak mengambil keputusan, engkau nak ambil anak dara saya kah? Engkau nak setubuhi saya kah? Tanya dulu baik-baik. Itu patut disembelih tu guru tu, tahu tak? Makrifat, ambil keputusan makrifat. Biarlah, ya, biar Allah yang mengadili engkau. Ya. Aku tak nak usik engkau, tak nak. Teruskanlah tu apa yang kau ajarkan tu. Tapi tidak semua manusia yang boleh engkau rusak, ya. Tak semua manusia yang boleh engkau buat begitu. Sebagaimana Allah mengatakan kepada iblis, wahai iblis, silahkan kau kacau umatku, silahkan kau goda umatku. Tapi ada di kalangan umatku, ada di kalangan hambaku yang tak boleh kau masuki, yang tak boleh kau ganggu, yang tak boleh kau goda. Berpegang teguhlah kepada Allah. Peganglah tali Allah. Kuatlah, kuatkan keimanan kita. Itu makanya jangan makan yang najis-najis, supaya jangan kena tipu, jangan kena hipnotis, jangan kena ilmu yang salah, jangan kena ilmu teluh, jangan makan yang kotor-kotor, jangan makan najis, jangan makan darah, jangan makan hewan, jangan makan bangkai. Nabi dah ingatkan awal-awal lagi. Macam mana kita tak dihipnotis orang, macam mana kita tak kena pelet, macam mana tak kena teluh, tak kena sihir, makan makanan hewan, makanan jin. Itulah Bang Hadi tak menyalahkan orang juga. Kita sendiri yang nak. Murid ni yang salah, tak pandai, tak bawa akal. Guru cakap macam ini, ambil ikut. Sampai nak disetubuh pun mau juga. Astaghfirullahaladzim. Inilah nampak satu-satu ni. Nampak sudah guru-guru jahanam ni. Pengikut-pengikut Fir'aun ni dah keluar semua. Waspada kita ya. Mengambil keputusan ni tak bersyarat, tak berbayar, free. Tak ada pakai ini, pakai itu, pakai kain berkayu-kayu, tak ada. Pakai emas, bawa kelapa, bawa ayam, bawa sapi, bawa lembu, tak ada. Jaga ya. Kalau ada yang tahu, bagi tahu dengan kawan-kawan. Itu guru tu macam ini, macam itu, bagi tahu. Ya, jangan simpan. Kalau ada guru yang minta macam-macam ini, macam itu, minta upah, minta syarat, harus duduk satu rumah, duduk satu bilik, masuk dalam kelambu, bagi tahu. Bawa buat repot. Jangan mau isteri kamu itu digagahin, disetubuhi sama guru. Ya, itu iblis tu. Pura-pura saja belajar makrifat, belajar ini, belajar itu. Bikin kitab ini, bikin kitab itu, bikin CD sana, bikin CD situ, bikin live sana sini. Tapi otak engkau tu
otak iblis. Macam mana kita nak bawakan umat ni, macam mana kita nak baguskan Islam ni. Tapi manusia-manusia jahanam ni yang merusak daripada itu. Makanya orang syariat ini selalu menuduh, mentomokkan orang makrifat ini salah. Orang PK ni selalu menuduh ilmu makrifat ni tak bagus, gara-gara ulah kelakuan satu orang. Jadi bukan ilmunya yang salah, tapi orang yang mengamalkan ilmunya ni yang salah. Islam tu tak salah, tapi manusianya yang memeluk Islam ni, yang mengaku Islam ni yang salah. Ada ke masuk nak mengambil keputusan lah supaya bagus ilmu, supaya jalan ilmu tu harus dimandikan dengan air lah. Subhanallah, air kencing kau bagi dengan orang. Semoga Allah menghakimi kau esok, ya. Wa qul ja'al haq wa jahaqal batil innal batil kana zahuqa. Lambat atau cepat engkau akan binasa dengan ilmu yang kau jalani. Hancur engkau. Demi Allah engkau akan hancur sehancur-hancurnya. Demikian, hanya itu saja yang Mahdi berbagi, ya. Pelihara anak isteri kita, ya, dari jalan-jalan yang sesat, dari ilmu-ilmu yang sesat, ya. Ilmu-ilmu yang sesat itu orang Islam sendiri yang buat sesat. Yang menghancurkan Islam ni Islam tu sendirilah. Bukan Islam yang menghancurkan Islam, yang mengaku Islam tapi sebenarnya bukan Islam. Itu makanya ilmu makrifat ni banyak yang tuduh sesat. Kenapa? Karena itulah. Ulah kerana seseorang rusak semua guru-guru. Tapi saya tak takut. Tak, saya tak gentar. Yang rusak tu memang yang rusak. Yang rusak tu yang salah. Yang rusak tu yang salah. Yang merusak tu yang salah. Tengok, semakin lama semakin kau dapatkan. Semakin sempit dunia kau. Lama-lama kau keluar rumah pun tak boleh. Lambat atau cepat Allah akan tunjukkan kuasanya kepada kau. Sekarang ni memang kau masih sehat, nanti kau azab tu akan datang. Kalau aku tak mungkin mengazab kau, aku tak mungkin mendakwa kau, tak. Saya manusia biasa. Saya orang biasa, bukan guru, bukan ulama, bukan ustaz, bukan apapun, bukan. Ilmu ini bukan letaknya pada sorban. Ilmu ini letaknya bukan pada songkok. Ilmu ini bukan letak pada kopiah. Ilmu ini bukan letak pada jubah. Ilmu ini bukan letak pada gamis. Ilmu ini bukan letak pada kot, pakai tie, bukan. Para kepada yang mengaku guru, ketahuilah, engkau tak ada ilmu. Islam saja engkau belum. Siapa yang Islamkan engkau? Engkau sendiri yang mengislamkan engkau kah? Engkau sendiri yang mengaku Islam? Punya nenek datuk engkau kah Islam tu? Datuk nenek engkau yang Islamkan engkau kah? Guru engkau yang Islamkan engkau? Mak bapak engkau yang Islamkan engkau kah? Islam punya mak bapak engkau. Ini bukan kasar, bukan marah. Supaya paham. Siapa yang Islamkan? Engkau sendiri yang mengislamkan engkau sendiri. Engkau sendiri mengaku Islam. Engkau yang punya Islam. Bercakap bukan main. Saya ada kitab, bikin kitab sini, kitab situ. Koleks duit sana sini. Kumpul duit. Lepas-lepas las-las sekali. Siapa nak mengambil keputusan? Harus tidur dengan saya, tidur dengan guru. Ya Allah, ya Rasulullah. Jadi kalau nak ambil keputusan harus tidur dengan kau,
yang perempuan, murid engkau yang perempuan, engkau tiduri, engkau setubuhi. Murid yang laki-laki macam mana? Engkau apakan tu? Engkau nak setubuhi juga laki-laki. Umat Nabi Lut kau. Tahu umat Nabi Lut? Jahannam punya guru memang. Itulah guru pakai baju onta, ya tak? Dah tahu guru yang pakai baju onta? Onta tu di Arab bukan? Engkau guru, tapi pakai baju Arab, pakai baju Nabi, pakai pakaian Nabi, pakai gamis, pakai jubah, pakai sorban. Kelakuan binatang, hewan. Iblis yang nyata. Subhanallahal-azim. Kalau engkau tak terima apa yang aku cakap ni, boleh engkau tunjuk ilmu kau sama saya. Ya? Boleh. Kalau engkau ada ilmu sihir ke, ilmu teluh ke, antar dengan saya. Ya, santet ke? Ya, kalau kau pandai santet, santet saya ni. Ya. Tahu santet? Apa? Ilmu sihir ke? Adakah ilmu sihir engkau? Bawa ilmu sihir engkau saya ni. Kalau engkau pandai menyantet orang, pandai meneluh orang, pandai bikin orang mati, pandai bikin orang sakit, nih, kau bikin nih saya sakit. Ya. Kan dah sampai makrifat engkau, dah jumpa Tuhan. Minta ke Tuhan kau tu, bunuh saya ni. Bikin saya sakit. Wa qul ja'al haq wa jahaqal batil innal batil kana zahuqa la tatarabuz zaratin biiznillah. Orang yang tak tahu engkau teluh, orang yang tak tahu engkau hipnotis, orang yang tak tahu engkau sihir. Kalau pandai, kalau kau merasa hebat, berilmu, letak ilmu kau dengan saya. Antar ilmu kau, sihir kau tu antar dengan saya sini. Jangan satu sihir kau datang sini, ya. Dengan guru kau sekali bawa sini. Dengan guru-guru kau sekali. Iblis kau. Kau rayu-rayu orang, kau hipnotis orang supaya boleh kau setubuhi. Iblis. Abang Hadi minta maaf kepada saudara-saudara, tuan dan puan yang mendengarkan ni, ya. Jangan kecil hati, Bang Hadi sayang dengan kau orang semua, ya. Bang Hadi cintakan kalian semua. Jangan sampai berjumpa dengan guru iblis tu, ya. Jangan ikuti dia. Merujuklah kepada Al-Quran, sunnah Rasulullah SAW. Berpegang teguhlah kepada Al-Quran. Jangan keluar daripada Al-Quran, ya. Biarlah ilmu kita yang sedikit ni, tapi kita amalkan dengan baik, ya. Jaga harga diri kita, jaga anak saudara kita, ya. Siapa-siapa yang mendengarkan ni, bagi dengan kawan-kawan. Pelihara, jaga ni. Banyak sekarang guru-guru makrifat yang minta macam-macam ni, ya. Banyak guru yang minta macam-macam. Ya. Apabila kesudahan makrifat tu, keputusan nak ambil makrifat, awas, hati-hati, ya. Masuk dalam kelambu, masuk dalam bilik. Dah ada tu. Di Singapura dah ada kejadian tu. Dah ada kejadian di Singapura. Dirayu-rayu suaminya, diambil uang suaminya, koleks uang sana sini. Bini dia disutubuhi. Dah ada kejadian di Singapura, ya. Hati-hati engkau orang tu. Bawa buku, jual sana sini. Engkau jual lah ilmu Allah tu. Nanti engkau jaga, engkau dapat engkau nanti. Ya, kepada siapa saja, ya. Jangan terpengaruh, ya. Melihat casing, ya. Bukan Bang Hadi semua mengatakan salah yang pakai sorban tu, tidak semua yang pakai sorban tu salah. Ada juga yang baik. Tapi banyak yang tak baik. Palsu. Bukan semuanya palsu. Jangan potong video ni, ya. Jangan dipotong-potong.
Zaman sekarang ni pandai orang mencari kesalahan, nak menghancurkan kita. Simpan baik-baik video ni. Bila masuk, bila ada nanti orang yang potong-potong video ni, bagi tunjuk orinya, supaya tak disalahgunakan orang. Jadilah kalian ini pedang Rasulullah, ya, meneruskan perjuangan Rasulullah, menegakkan kebenaran, menegakkan keadilan, menegakkan hukum Allah. Jadilah kalian Saifullah, jadilah kalian tentara-tentara Allah. Teruskan perjuangan Rasulullah ini. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin rahmah wa safi'il ummah wa safa'ati yaumil qiyamah ala ummat Muhammad Rasulullah ummatan wahidah ummatan la ilaha kalimatillah minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabil qubur wa qina azabil yaumil masyar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minna wa minkum wa taqabbal ya karim. Wa qul ja'al haqq wa jahaqal batil innal batil kana zahuqa. La tatarabu zaratin biiznillah. La tatarabu zaratin biiznillah. La tatarabu zaratin biiznillah. Inna lillah wa inna lillah illa Allah. La ilaha illallah. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim.